Hai, anda bersama saya Syaf Syukri dalam Awani Extra. Bajet 2018 yang dibentang Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak minggu lalu dilihat secara jelas memberi impak penekanan positif kepada aspek membantu pembinaan keluarga. Dan bajet ini juga memperlihatkan kerajaan sudah mula menunaikan tanggungjawab membantu golongan wanita daripada banyak perkara. Dan minggu ini, itu fokus Awani Extra. Tahun 2018 diumum sebagai tahun memperkasa wanita. Dan menuju ke arah itu, antara langkah akan dilaksana termasuk mewajibkan sekurang-kurangnya 30% wanita dalam keahlian lembaga pengarah GLC dan GLIC serta badan berkanun. Juga tempoh cuti bersalin mandatory untuk sektor swasta dinaikkan daripada 60 hari ke 90 hari. RM20 juta ringgit untuk program latihan dan keusahawanan wanita antaranya Peak Entrepreneur Program di bawah MyWin Academy. Dan bagi menggalakkan golongan wanita kembali bekerja, kerajaan mencadangkan layanan pengecualian cukai pendapatan individu. Ia bagi wanita yang memperolehi pendapatan dalam tempoh 12 bulan berturut-turut kepada mereka selepas tempoh sekurang-kurangnya 2 tahun berhenti daripada pekerjaan. Dan bersama saya bagi membincangkan pasca pembentangan bajet 2018 iaitu Profesor Datin Dr. Norizan Abdul Razak yang merupakan pengarah Pusat Kepimpinan Wanita Tun Fatimah Hashim Universiti Kebangsaan Malaysia. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam. Terima kasih dapat jemput saya. Betul, terima kasih kerana sudi bersama kami hari ini Prof. Prof, kita terus saja kepada soalan pertama Prof. Wanita sering dianggap sebagai support system dalam sesebuah institusi tidak kira di rumah ataupun di sektor pekerjaan. Tapi Prof, pandangan tu sudah mula berubah cakap sebab ramai wanita sekarang ni sudah mula memegang banyak jawatan-jawatan penting dalam sektor pekerjaan di negara ini. Dan juga baru-baru ini juga Prof, bajet 2018 kerajaan telah meminta 30% penglibatan wanita dalam lembaga pengarah GLC, GLIC dan juga badan berkanun sebelum akhir 2018. Jadi bagaimana pandangan Prof mengenai sasaran itu Prof? Kami daripada satu sudut melihat dari segi kepimpinan wanita di sebagai pembuat keputusan iaitu 30%, kami menyambut baik di dalam bajet yang baru dibentangkan baru-baru ini. Tetapi kami merasakan kita patutnya tidak melihat kepada 30%, kita boleh pergi lebih jauh daripada itu. Kerana tahun 2018 ialah tahun memperkasakan wanita. Ya, jadi dengan kepakaran yang ada, dengan kebolehan kami, kami merasakan bahawa wanita perlulah diletakkan lebih tinggi. Di mana mereka yang berkemampuan dan juga mempunyai kepimpinan yang tinggi, boleh kita berikan peluang untuk menjawab jawatan yang lebih tinggi. Ya. Kalau kita lihat di dalam public listed company sekarang ni, daripada statistik yang ada, hanya 16% wanita pemegang board of directors. Jadi kita lihat yang ini masih belum capai pun lagi. Walaupun di peringkat dilihat daripada syarikat-syarikat yang kecil, kita lihat ramai ya wanita-wanita yang mempunyai syarikat mereka. Tetapi di bawah pembuat keputusan tadi itu masih rendah. Terus kepada soalan kedua Prof. Okay, RM20 juta ringgit diperuntukkan untuk program latihan dan keusahawanan wanita dan tentunya sesuatu yang sangat dinantikan oleh semua wanita di luar sana. Namun soalannya Prof, adakah ia mengenai golongan yang disasarkan sahaja Prof? Okey. Jadi kalau kita lihat dalam bajet tu amat mesra wanita, amat inklusif di mana keseluruhan wanita di pelbagai peringkat telah pun diletakkan beberapa sasarannya ya. Jadi kalau kita lihat 20 juta tadi untuk keusahawanan wanita, pada masa ini penggunaan digital teknologi dan juga digital ekonomi dapat menjana pendapatan dengan pelaburan yang rendah, iaitu wanita kini boleh berniaga daripada rumah, mereka boleh menjalankan perniagaan secara online ya. Jadi dengan menggunakan peruntukan yang sedia ada, ia dapat membawa melonjakkan wanita kita untuk berjaya di dalam perniagaan dan dengan itu dapat membantu ekonomi keluarga mereka. Jadi kita memang rasanya menadah tanganlah ya di atas
apa bajet yang baik ini dan hanya ada beberapa perkara perlu diteliti iaitu program-program yang diadakan untuk membantu keusahawanan wanita ini perlu dah diperhatikan bahawa wanita yang betul-betul ingin berniaga, mereka yang betul-betul layak untuk menerima latihan tersebut. Kerana kita tidak mahu ianya menjadi touch and go. Latih kemudian tinggal. Dan tidak menjadi apa pelaburan tersebut. Jadi kalau kita lihat nak membantu usahawan ini, kita kena pegang tangan mereka. Latih mereka, pegang, coaching lagi dan seterusnya pastikan mereka mempunyai pelan perniagaan yang baik. Ya, jadi jangka masa pendek, sederhana dan jangka masa panjang supaya pelaburan yang diberi 20 juta tu akan menghasilkan lebih daripada 20 jutawan. Betul. Kita sambung selepas ini pun sebab kita nak berehat seketika. Jadi kepada anda semua yang sedang menonton, kita kembali selepas ini. Turut dititikberatkan dalam bajet kali ini pengambilan pembantu rumah warga asing. Kerajaan akan mengkaji semula kos pengambilan pembantu rumah asing supaya dapat dikurangkan pada masa hadapan. Sebagai permulaan, kerajaan memberi pilihan kepada majikan untuk mengambil pembantu rumah secara langsung daripada 9 negara sumber tanpa melalui ejen. Sehubungan itu, majikan boleh memohon visa pembantu rumah daripada Jabatan Immigration Malaysia secara online. Itulah dia tadi bertemu semula dalam Awani Extra dan kita masih lagi bersama dengan Profesor Dr. Dr. Norizan Abdul Razak. Baik, Prof, kita terus saja kepada soalan seterusnya, Prof. Itu dia tadi, Perdana Menteri turut memaklumkan dalam bajet 2018 yang lepas, majikan sekarang ini boleh mengambil pembantu rumah secara langsung tanpa melalui ejen, Prof. Jadi, pandangan, Prof? Kami rasa ini macam durian runtuhlah, ya. Di mana kalau kita lihat proses untuk mengambil pembantu rumah ni amat rumit. Amat rumit. Ya, kemudian dia terlalu mahal. Betul. Jadi kalau kita lihat yang eksekutif ya, iaitu mereka yang baru saja bekerja, kemudian berkahwin dan mempunyai anak untuk mencapai 12,000, 18,000 kalau orang kata tu macam duit belanja kahwin lah. Betul. Ya. Jadi kalau kita lihat macam mana ni kita nak bantu warga ni supaya warga wanita supaya mereka boleh terus bekerja dengan sokongan yang baik. Jadi kami merasakan bahawa dapat mencari dan memilih sendiri pembantu rumah daripada negara asing itu adalah satu yang usaha yang baik dan dapat mengurangkan beban wanita yang bekerja. Di samping itu, kami juga menyambut baik iaitu apabila Perdana Menteri kita menyatakan bahawa akan lebih banyak taska-taska yang akan dibina pusat asuhan di tempat kerja. Ini dapat membantu wanita bekerja dan juga mengelakkan mereka exit daripada workforce dengan begitu awal. Kerana kalau awal, ya, kalau kita lihat di universiti, pelajar wanita kita mencecah hingga 64%. Tetapi apabila mereka bekerja dengan kelulusan yang tinggi ini, mereka exit terlalu awal daripada workforce. Disebabkan tidak ada sokongan untuk menjaga anak-anak mereka. Jadi dengan ada sokongan, pembantu rumah yang baik, dengan kos pengambilan pembantu rumah, dengan taska-taska di tempat kerja, wanita akan lebih produktif. Betul, dan percayalah, kita tidak akan sia-siakan peluang ini. Betul, betul, Prof. Penjelasannya cukup bagus, Prof. Okay, Prof. Kita terus saja kepada soalan selanjutnya. Fokus juga diberikan kepada wanita di sektor swasta. Jadi cadangan cuti bersalin mandatory ditingkatkan daripada 60 hari ke 90 hari. Bagaimana Prof lihat impak kepada cadangan itu, Prof, dari pandangan kekeluargaan? Ianya satu satu berita yang cukup bagus. Tapi bagaimana pula penerimaan majikan di sektor swasta, Prof? Kalau kita bawa daripada perspektif keluarga, bonding ibu dan anak tu 90 hari itu sebenarnya tak cukup. Okey. Tetapi cukup memadai untuk ia
antaranya memastikan bahawa anaknya dalam keadaan yang baik, dapat mencari pembantu rumah dalam 90 hari itu, dapat dia memberi menyusu anak tersebut, dan ia akan membantu keharmonian keluarga dia. Dan juga apabila dia masuk balik ke tempat kerja, hatinya tenteram, ya, iaitu anaknya di rumah telah been taken care of. Jadi 90 hari itu memang sesuai, dan kita lihat ada 360 hari seorang wanita mempunyai hak untuk mendapatkan waktu untuk menyusu anak mereka, kan, cuti bersalin dengan maksimum 90 hari setahun. Jadi kalau kita lihat nanti, kalaulah ibu ni disuruh kerja dengan lebih awal, dia mungkin akan banyak kali pula memohon cuti untuk melihat anaknya, ataupun tidak berapa sihat lagi selepas bersalin. Jadi 90 hari ini adalah waktu yang sangat baiklah, ya, untuk dia memastikan kesihatannya balik kepada asal, dan juga anaknya mendapat bonding yang baik daripada ibu tersebut. Ya, kerana kalau terlihat 90 hari itu, kalau kita menyusu tu, susu pun dah regular. Betul, betul. Jadi boleh kita simpan dalam peti sejuk untuk diberikan kepada penjaga, memberikan susu kepada anak kita, ya. Jadi kalau waktu pertama, bulan pertama 30 hari, 40 hari sibuk dalam pantang lagi. Lepas 4 hari baru nak tengok anak. Kemudian dalam 60 hari nak cari pembantu, ya. Jadi kalau kita lihat waktu 90 hari itu memang baik. Hanya majikan agak khuatir kalau kita lihat. Itu yang saya nak tanya. Kalau dia kata, ya, saya ada ramai majikan saya merasakan bahawa kalau ramai staf wanitanya bercuti 90 hari, macam mana dengan produktiviti? Tapi kajian telah menunjukkan produktiviti wanita akan meningkat, ya, bukan menurun. Meningkat selepas percutian 90 hari tersebut. Jadi kita rasa majikan di luar sana tak perlu risaulah, ya, berilah hak kami 90 hari itu. Jadi dengan adanya cuti tersebut, apabila kami balik bertugas, wanita ini akan lebih produktif. Itulah dia tadi perkongsian menarik dalam Awani Extra untuk minggu ini. Jadi kepada anda semua penonton setia Extra Awani, teruskan temu janji anda bersama saya, Syaf Syukri, dalam Awani Extra di hari dan waktu yang sama. Saya undur diri. Assalamualaikum dan bye.